kita ni Baik, ihsan terbagi kepada dua Pertama, ihsan jasmani Saya dah kata dah tadi Ihsan jasmani tu apa? Tubuh badan dia Mak kita sakit, tolong ubatkan Mak kita lenguh, tolong picitkan Tentang pernah Pernah tak jumpa mak yang suruh pijak Picit tak sedap Tak kena lah Mak kata, Din, pijak mak Din Kena pijak mak dia Ah, oh, baru oh, lega rasanya Itu nama dia Ihsan Jasmani Bapa kita naik motor Lampu tak ada Berek tak ada Main berek dengan kaki Habis putih kesok Oh, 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 oh berek kaki Apa salahnya pi beli motor kat pak Abu anak ke masjid Beli kancil sebuah Abu anak ke pasar Itu nama dia Ihsan jasmani. Yang keduanya, ihsan rohani. Apa dia ihsan rohani? Ha, yang ni lah. Mengembirakan hati mak bapak dengan melakukan kebajikan dan ibadat yang tidak kira masa. Tidak semestinya pada hari mak atau hari bapak. Tuan-tuan datang malam ni. Saya datang malam ni. Nama dia ihsan rohani. Mak saya dah meninggal, bapak saya pun dah meninggal. Saya masih lagi buat ihsan rohani untuk mak bapak saya. Saya niat, ya Allah, malam ni aku mengajak, pahala aku mengajak ni aku sedekah pada mak aku. Ustaz, kalau ustaz sedekah pada mak ustaz aja, apa buat ustaz ada? Kosong pula. Tak kosong. Yang kosong tu najwa. Kita tak kosong, tuan-tuan. Ha, saya kosong ni nak jual anak Pak Latif. Segala kata cacian yang diberikan padaku membuatkan ku rasa kosong, kosong. Dia ajanya kosong, kita tak kosong. Tuan-tuan datang belajar malam ni niat satu benda kerana Allah aku dapat pahala ni ya Allah aku serah pada mak aku ya Allah pada bapa aku ya Allah dapat pahala tak kira masa walaupun mak kita mati tahun 58, Walaupun bapak kita mati zaman Jepun. Pahala untuk mak bapak kita masih sampai lagi. Alhamdulillah. Alhamdulillah tuan-tuan. Segala perbuatan baik. Kita buat niat kepada mak bapak. Tanpa dikurangkan sedikit pun pahala kita. Tuan-tuan tak payah Tuan kedekut. Tuan-tuan tak ada -tuan Tuan -tuan tangan. Ya Allah. Jika ada pahala kustukah ni. Ya Allah kustukah lah. atas nama bapak aku. Ya Allah. Tak dengar lah semua separuh dah lah. Tak ada pula. <tuk> tak payah lah tuan-tuan cakap separuh untuk mak, separuh untuk bapak. Kan berebut pula dia menda. tu. Tak payah. Allah tu maha bijak sana. Dia tahulah nak bahagi banyak mana. Tuan-tuan tak payah bahagilah. Ha, ah, satu pernah bagi kat Tok tak payah lah tuan-tuan. Eh kabar gitu. Sebut nama sampai lah dia. Baik, tanggungjawab anak pada mak bapak. Pertama, hendaklah berkata kepada mak bapak dengan kata sopan, hormat, berbudi bahasa yang halus. Jangan meninggikan suara lebih pada mak. Dan jangan jadi ikan bau dalam sangkar. Maksudnya apa? Mengomel-ngomel itu adalah tidak beradab. Ataupun berhaka. Gaya si anak di hadapan mak bapak hendaklah sentiasa merendah diri penuh hormat. Seperti seekor burung mengembangkan kedua-dua sayap untuk melindungi anaknya. Gambaran ini, anak melindungi mak bapak bila mak bapak sudah lanjut usia dan wajib taat kecuali dalam perkara maksiat jaga mak dia kepung mak dia mak nak turun tangga pegang mak nak naik tangga pegang mak nak makan nasi suap mak tak payah masak biar saya masak cakap mak tak payah basuh kain saya basuh kain untuk mak malam ni mak nak pergi ceramah Ustaz Kazim nak jom saya bawa pimpin mak daripada atas ni duduk sini mak nak duduk di bawah ke mak nak duduk di atas kamu ingat aku Ustaz Kazim ke awak dan tuan tu hormat nombor satu nombor dua nombor tiga menjadi bakti kepada anak doakan mereka sebab tu dalam doa dia ada lima benda dalam doa kita pertama Alhamdulillahi Alamin memuji Tuhan kedua berselawat ke atas Nabi Ketiga, Rabbana atina fid dunya hasanah. Keempat, doa untuk mak bapak. Dan kelima, selawat balik ke atas Nabi. Lima benda ini kena ada di dalam doa kita setiap hari. Ustaz, masa saya doa makan tak ada sebut Ustaz. Allahumma barik lana tu Ustaz. Ya tu tak apa lah. doa naik kenderaan tu benda kecil. Doa tengok cermin. Tengok cermin, Allah ma'ahsin taqalqi, ka ma'ahsin taqaluk, tak payahlah tak yang tu. Tapi kalau nak buat tak salah. Ni yang kita cerita ni yang doa. Doa lepas mayang, doa ta'lih, ta doa arwah. Doa ni, lima benda ni rukun dalam doa ni. Pertamanya apa? Puji Tuhan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ajma'in. Selawat. Kemudian Rabbana atina fid hasanah. Mesti ada Rabbil tuli wali warhamhuma. Balik-balik pada selawat. Jadi kalau tuan-tuan nak tambah doa-doa lain, tambahlah. Tapi lima ni kena ada. Lima ni kena ada aja nak tuan-tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Tuhan kami, berkatilah kami. Hai, puji Tuhan dulu. Nabi Muhammad bila dia berdoa, dia puji-puji-puji-puji-puji saja panjang berjela pujinya, minta sikit minta, Ya Allah, sihatkanlah tubuh badan aku. Puji dia berjela. Kita pula puji pendek. Minta berjela. Cuba tuan-tuan minta ke orang dengan puji banyak-banyak. Oh, lawa sungguh lah. Ajar Aisyah lah. Ingat Hindustan mana lah. Apa semua lah. Luk puji. Nampak segak Ajar Aisyah lah. Puji-puji. Minta pilihan. <laughs> dia bagi ya. Tinggal 10 ringgit. Cuba minta sikit lah. Lama tak jumpa Ajar minta pinjam tobat lahum dia tak bagi ya? sebab ni kita kena banyak memuji yang keempat yang keempat suruhlah mereka men suruhan mendoa pada mak bapak dan diharuskan mendoa mak bapak walaupun kafir jika doa itu memberi hidayah dan meminta supaya depa tu masuk Islam boleh yang keempat jangan memotong percakapan mereka ketika mereka sedang bercakap jangan potong Ni adik-adik akak-akak yang dengar ceramah kita di radio petang ini, ha, minta jangan duk potong cakap mak. Jangan bila mak cakap, mak dah habis dah. Sekarang saya pula nak cakap. Jangan cakap macam itu. Bila mak cakap diam saja. Baiklah mak. Tak lah mak. Insya-Allah lah mak. Minta maaf lah mak. Okey lah mak. Baiklah mak. Udahlah. Ni cakap, mak dah habis cakap. Sekarang giliran saya pula. Ha? Hai, hey, kamu ingat mak kamu tu kawan kamu ke? Bila mak cakap diam, tunduk, jangan duk angkat kepala. Yang kelima, meminta izin untuk keluar kerana urusan luar supaya mereka tidak risau kehadiran anaknya balik atau tak balik. Kena habaq. Mak ke tidak lena no, tuan kalau anak balik tengah malam. Anak balik Kuala lumpur pukul 9 malam, mak tak lena. No. Tunggu telefon anak dia nak balik sampai rumah tak telefon habaqlah mak sampai dah mak oi alhamdulillah mak tenang baru tidur terlepas mayang subuh yang kelebih kelebihan berbakti pada mak bapak apa kelebihan buat baik dengan mak bapak pertama bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang seorang lelaki-lelaki kepada Rasulullah untuk minta izin berperang Nabi tanya dekat dia, adakah kamu masih mak bapak yang masih hidup? Dia menjawab, ya, kalau demikian, hendaklah, maka kepada kedua-duanya lah engkau berjihad. Tak payahlah engkau pergi berperang, jagalah mak kamu. Itu lebih besar daripada jihad. Mulak balik, satu hari sahabat Nabi datang jumpa Ya Rasulullah, izinkan saya berperang. Nabi tanya, kamu ada mak bapak tak? Ada. Kalau gitu, jaga mak bapak kamu. Kenapa Nabi suruh jaga mak bapak? Sebab peperangan itu berlaku di luar kota Madinah. Jadi bila keluar daripada kota Madinah, orang Islam kena pergi berperang. Orang Islam pergi berperang. Maka pada masa itu jaga mak bapak lagi bagus. Tetapi kalau musuh masuk dalam negara, pada masa itu berperang lagi bagus daripada jaga mak bapak. Nah, itu keedah dia. Yang kedua, Riwayat Imam Muslim tidak dapat anak membalas jasa bapaknya melainkan jika ia mendapatkannya menjadi hamba sahaya lalu dibeli dan dimerdekakannya. Jasa ibu kepada anaknya besar dan amat dituntut anak berbakti kepada mak. Sebab itulah dikatakan oleh Nabi syurga di bawah tapak kaki ibu. Namun tidaklah juga merupakan mengurangkan kelebihan bapa. Nabi bersabda, bapa merupakan pertengahan pintu syurga tadi saya sebut dah mak bawah tapak kaki dia syurga bapa pula nak masuk pintu syurga tu pintu tu bapa lawan bapa pintu syurga tak terbuka pada kita sebab itulah peliharakan bapa jangan kau sia-siakan bapa tindak tanduk manusia kepada Allah diukur dengan perilakunya kepada bapaknya pada ibu bapaknya sebab itu Nabi berkata Ridha Allah ala ridha walidai wa Allah ala sakhit walid Nabi berkata keredaan Allah letaknya pada redha mak bapak murka Allah letaknya pada kemurkaan mak bapak keenam kebaktian pada mak bapak bukan sahaja di dunia bahkan sesudah meninggal dunia ada tiga empat perkara yang akan terus sampai kepada mak bapak walaupun mak bapak mati yang pertama menyembahyangkan kedua-duanya yang kedua memohon ampun kepada kedua-duanya yang ketiga melaksanakan apa yang menjadi tanggungan kedua-duanya yang keempat menghormati sahabat kedua-duanya menghubung silaturrahim yang mana mak bapak kita dulu menghubung silaturrahim pahalanya masih sampai pada pada mak bapak yang pertama apa dia bila kita semayang mak bapak masih dapat pahala semayang kita yang kedua bila kita minta ampun Allah terima doa kita yang ketiga laksanakan apa yang bapak buat apa yang bapak buat bapak kita tu wakaf tanah dia buat masjid biarlah jadi masjid memang dia ambil pula memanglah bapak saya dalam apa nama dia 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 dia, dia buat wakaf tanah dia masjid tapi dalam geran ustaz geran masih nama pak dia tak tukar nama masjid. Jadi saya masih ada hak. Memanglah orang tua-tua dulu bila dia wakaf dia bukan tukar nama. Saksi ketua kampung dengan tu imam. Kan dia dah wakaf. Nama pun dah tukar semua dah semua orang tahu dah ha? Memang tapi dalam geran nama saya. Jadi saya sebagai anak dia saya ada hak lagi. Astagfirullahalazim. Kan bapak anak wakaf faham tak? Yang tu saya faham lah. Tapi dalam gerak tu saya, nama saya lagi. Nama pak saya. Orang macam ni tak kena sepak. Dia bawa ke mahkamah, menang kat dia. Masjid roboh dapat tanah kat dia, dia pergi jual ke orang. Orang ni nak bahagia ke dunia akhirat? Tak, tuan Patutnya teruskan. Dah bapa saya niat nak buat masjid, kita teruskan. Dapat pahala pada mak bapak dia. Yang keempat, anak-anak ni dapat pahala bila dia sambung silaturahim dengan kawan-kawan mak bapak dia. Tadi saya sebut dalam radio. Kalau mak kita mati, buat baik dengan mak dengan mak saudara. Kalau mak saudara mati, berbuat baik dengan kawan-kawan mak bapak yang masih hidup. Tuan-tuan ziarah kawan mak bapak yang masih hidup seolah-olah menziarah mak bapak sendiri. Pahalanya. Baik ciri-ciri anak derhaka. Pertama, melahirkan kata-kata yang tak sopan walaupun dengan bercakap cish sekalipun. Yang kedua, menengking dan mengasari mereka. Melahirkan rasa tak senang hati bila dilarang, menengking dan melawan lebih-lebih lagi dilarang. Yang ketiga, memanggil nama mak bapak dengan mengeraskan suara, melebihi suara mak bapak dan membeliaakkan mata ayah. Oi pak, dia panggilnya pak aja. Yang kelima, merasa malu nak diperkenalkan pada orang lain. Apabila si anak tadi mempunyai kedudukan tinggi, malu nak mengaku mak pak, malu tuan Sebab itu kalau kita ni nama kita, buh bin pak kita lah. Ada setengah orang ni dia canggih sangat, dia buh bin suami dia. Pun ada juga, taklah salah. Sehingga kata salah marah pula Kita pak kita buh bin Pak kita lah nah, Bangga lah dengan pak kita Mak pak kita Yang keenam Enggan bangun untuk menghormati mak bapak Dah dikira dah kah Kita balik pada masjid Anak kita duduk atas kusyen Tengok TV Anak cakap dekat ayah Lambat bawah Anak cakap macam itu Ke ayah dia Lambat Bawa Anak sila panggung Kaki tu kena kepala pak dia. Ni korang hajar punya anak Tarik telinga dia Turun-turun Ayah hang duk di atas Ayah pula bodoh pula Biarlah Ayah bawah pun tak apa Ni ayah masalah Daripada kecil Dia jadi anak kusazali Ayah turun Korang duk di bawah Hang duk di atas pula ajaklah betul. Tapi ayah takut anak merajuk. Bila ayah cakap macam tu, duduk turun. Orang duduk di bawah, orang duduk di atas. Anak tadi oh, masuk dalam bilik, kedegang tutup pintu. Isteri cubit paha lagi Tengok merajuk. So, sekolah pula tu. Tu sahaja tengok biak duduk di, atas. Amboi. masalah tu, tuan daripada kecil dah jadi ajak anakku Sazali Ajar anak tu dengan adab, hormat Mak kena ajar, pak kena ajar Bila tengok anak ni umur 8 tahun Duk jigir mata kat mak Pak tu goh, jentik telinga anak tu Pak siapa yang jigir kat mak? Yang jigir korek mata Tapi pak dan sekarang kakak Yang ni tak mau sebut langsung Takut anak lari Takut anak merajuk Takut anak tak keluar bilik sebab itu Nabi kata dekat-dekat kiamat mak pak takut kepada anak ni dekat-dekat kiamat tuan -tuan. takut lari pada rumah takut itu, takut ini, takut bunuh diri lama-lama makan hati berulang jantung baik, menjaga mak bapak yang sudah tua bukan mudah bila usia mak bapak lanjut menyebabkan pergerakan mereka terbatas bahkan ada yang memerlukan bantuan daripada anak ada setengah mak bapak yang sensitif, kuat terasa hati dan cerewet. Itu kena sabar. Nah, kena sabar banyak. Ada setengah mak bapak kurang ingatan, lemah ingatan, anaknya pun hilang sabar. Dia tonyok-tonyoknya tunjuk masa pakai bedak sejuk. Hmm, ya, dia, mak pak nyanyok kadang-kadang dia maraknya mak dia nyanyok lari keluar tarik heret rentak tangan mak dia ni okay? baik saya nak abang satu benda tuan-tuan kita yang jaga anak jaga mak belum tentu lagi kita jadi anak baik walaupun kita jaga mak kita jangan anggap kita dah jaga mak kita dengan baik mak kita kita letakkan di bilik belakang sekali sebelah bilik ayam sebelah stor buh DB satu buh CD Ustaz Kazim mak minat Ustaz Kazim kan nak tengok CD mak ni lumpuh Jalan tak boleh, kaki duduk heret Duduk dalam bilik, tak keluar-keluar Itu pun belum baik lagi tuan-tuan Jangan anggap tuan-tuan kata mana mak ada ujung Dengan tingkat tak terbuka, berkuat Masam Belum lagi Mak yang sakit, bapak yang sakit pun dia pun nak nyembang tuan-tuan apa salahnya letak dia atas kursi roda Tapi tak lompat Bila kawan datang Bila kawan dia jenguk tengok, tengok tengok kawan kawan anak kita main Kawan anak dia main <San> Mana pi'ah din Oh makwa Ada kat rumah makwa oi. Main ni aku nak nyimbang Nampak Tengok dengar surah ya Tuan-tuan, dia pun nak rasa udara juga Dia pun nak rasa dunia juga Jangan tertanggap bila dia ada lumpuh duduk dalam bilik senyap-senyap Bawa dia pergi Dulu Anak kita ni cacat Dulu anak dia cacat tu kita cuba tengok Dia bawa anak dia Macam cacat ni yang elio duduk meleleh ni Mak bawa Pergi taman kanak-kanak Sat-sat lap elio. Mana ada mak malu Bawa anak dia yang sindrom down tu pergi Bawa anak dia yang cacat duduk kerah lagu tu Bawa mana ada mak pak Mak pak cium lagi anak dia tu tuan Baru ni saya ceramah di sedaka di kedah 40 orang anak-anak cacat tak dapat bantuan Mak pak duk heret Tak ha, duk lagu tu duduk gelok seorang-seorang Dia dengar ceramah saya duk gelok Dia ni faham ke aku ceramah ni Ah, ha, mak pak duk pegang tangan cium budak-budak dia Masya Allah tu yang saya jumpa di Pulau Pinang yang anak duk kerah ya. Oh ada narae Ustaz anak saya ni peminat Ustaz bila pasang sini Ustaz anak saya dia Ustaz oh ni ni lah Ustaz kaze ah. lelele helio ah. salam Ustaz salam kita pun salam dia cium tangan Ustaz ini udah-udah saja gini ya poga najis dia tak nak cek helium dia api Kebetulan ada tuan rumah pula Loh ustaz Aaah. Jadi kita pas kat dia pula Apa yang penting Kerja sama Apa Tapi mak bila sakit Anak buat macam itu Astagfirullahaladzim Mak tak pernah geli dengan anak Pak tak pernah geli dengan anak Anak geli dengan mak pak Haa ni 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 tolong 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 ubah tuan-tuan Baik yang tak akhir seksa bagi anak yang derhaka Nabi mencela anak-anak yang mempunyai mak bapak yang sudah lanjut usia namun masih tak dapat masuk syurga Nabi kata hina sungguh hina sungguh hina sungguh Nabi kata dah tua-tua ni pun tak boleh masuk syurga lagi ni Nabi ditanya siapakah orang ni ya Rasulullah tapi tak boleh masuk syurga ni Nabi kata orang yang ada mak bapak dalam tua sama ada salah seorang atau kedua-duanya tua. Tapi dia tak jaga mak pak dia. Maka orang ni takkan masuk syurga. Nabi kata, hina sungguh orang ni. Dah ada peluang masuk syurga. Mak kita tua, bapak kita tua, mak kita sakit, bapak kita sakit. Nabi kata, itulah peluang nak masuk syurga. Kalau mak kita sakit, bapak kita sakit, yes, lah aku dapat harta. Salah. Mak keluar hospital hari ni Din. Alhamdulillah. Eh, Abang Man. Dia Din bela mak. Masih apa pula? Din nak dapat pahala. Din nak masuk syurga. Ha. Kamu ni nak ada Din. Kamu masa mak hospital. Kamu dah tidur kat hospital. Sekarang mak dah boleh keluar. Abang dah pula bela. Abah pula nak jaga dia pula, kamu dah jaga kat hospital. Berebut nak belah, apa apa? Berebut minta syurga. Ni yang tak mau apa? Abah pula pula belah. Saya masa mak hospital saya tidur kat lantai tau. Sekarang saya pula nak belah pula, banyak cantik. Mak tengok abah, mak tengok adik, dia jumpa nurse, mak nak masuk balik. Ha, Sedangkan itu mak kita dia sakit, peluang untuk masuk syurga terhidang di hadapan mata. Jadi tu, tapi tuan-tuan janganlah minta mak pak sakit pula. Dok sihat-sihat ke api mengaji? Ya Allah. Sakit orang tua tu tu tak, tak payahlah. Siap dengar suara bis pula minta doa tu. Baik, berhati-hatilah bagi anak-anak yang pernah melukakan hati mak bapak kerana perbuatan itu haram di dunia haram di akhirat ni Allah mempercepatkan balasannya di dunia jangan kerana perbuatan anak menyebabkan mendoakan keburukan terhadap anak nabi berkata tiga jenis doa yang dikabulkan tanpa ragu-ragu doa orang dizalimi doa orang musafir doa orang tua pada mak pada anak-anak dia jadi akak-akak, abang-abang semua jangan duk doa, doa lah tak elok lah. Walaupun anak kita buat jahat pada kita. Berpandukan hadis ini, sikap biadab pada ibu bapa bertentangan dengan budaya orang Melayu yang terkenal dengan tata susila tinggi dan lemah lembut. Penduduk sekeliling perlu menghukum anak yang menzalimi orang tua dalam urusan seharian agar perbuatan anak tidak diterima masyarakat. Jangan berlembuk dengan mereka kerana mungkin ia akan menzalimi jiran tetangga pula Salah satu sebab balak turun pada kita Ialah bila wujudnya anak derhaka dalam masyarakat kita Dan kita biarkan dia lawan mak dia Maka balak bukan sahaja turun pada dia Turun pada semua orang Sebab tu saya tengok dalam TV Mari ni 2-3 bulan Mari tengok mak duk teriak Anak ni jadi YB Raya pun tak balik tengok mak Mak duduk teriak lah Balik lah, balik tak balik Balik lah, jangan jadi tanggang model Tak kira siapa pun tu kan Ustaz kah, YB kah, PA kah pati sana kah, ham pati sini kah ha, Ada mak, pergi balik tengok mak Ham menang pilihan raya pun Mak tak reda, tobatlah Allah tak reda Baliklah tengok mak, jagalah mak Tengah tua, tengah hidup lah. Esok dah mati, nak pergi kubur. Yang perlu bertulisan pun Allah tak ampun dosa. Mudah-mudahan tuan-tuan. Yang mana ada mak, yang mana ada bapak. Jom kita jaga elok-elok. Kita tatang sungguh-sungguh. Kita kasih sungguh-sungguh. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mengampunkan dosa-dosa kita. Kita jumpa lagi pada hari Khamis nanti. Jam 9 malam di rumah masing-masing. <silence> Forum Perdana Ehwal Islam siaran secara langsung di TV satu. Ya bagi tuan-tuan yang nak dapatkan barang-barang al-barakah ada di luar untuk tuan-tuan derma. Kita jumpa lagi pada bulan hadapan untuk wacana intelek. Tuan-tuan dapatkan maklumat daripada radio ataupun kayu hentang, maklumat semasa ke semasa untuk tarikh bulan hadapan. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر